Untuk pokok matua ni setakat ni kita hanya ada warna merah, warna hijau dengan warna kuning. Siapa-siapa yang ada jenis lain, bolehlah bagi tahu, komen ke. Sebab kita lebih kurang 15 pokok lagi kita nak tanam. Okey, kalau ada jenis lain boleh bagi tahu. Kat tepi-tepi ni ada pokok labu. Lepas tu ada pokok pisang. Tu je lah. Nanti bila pokok matua ni dah besar, naik tinggi, pokok pisang ni akan buang lah. Okay. Untuk awal ni saja nak bagi sejuk tanah. Kalau pakcik-pakcik, abang-abang dia nampak benda yang boleh ditambah baik, boleh komen deh. Ada sebarang cadangan ke